la minyak, serbuk koko, susu pekat manis, gula dan susu cair. Mula-mula masukkan serbuk koko ke dalam minyak dan larutkan. Serbuk koko larutkan dalam minyak. Larut, masukkan gula, susu pekat manis, dan susu cair. Bahan-bahan tadi panaskan sehingga larut. Sediakan 4 biji telur. Masukkan esen vanila ke dalam telur. Dan kukus saja. Adunan coklat yang dah tuang, masukkan telur yang dikukus tadi ke dalam dan kacaukan sehingga rata. Masukkan tepung ke dalam adunan coklat. Kacau sehingga rata. Jadi dimasuk ke dalam beras. Cara menunggu kek ini masak, kita akan membuat toppingnya. Bubuk koko ke dalam berkilat. Ya, open. Senang kan? Kek kita adalah oven. Kek dah siap. Sekarang kita akan tuang toppingnya.